Assalamualaikum semua guys. So, hari ni Mr. Mama nak buat chicken roulade menggunakan whole chicken ni. So, Mr. Mama nak kena debone. So, debone chicken supaya Mr. Mama boleh roll ayam ni. So, you all boleh layan. Okay. So, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, selesai. So kalau kita nak buat yang semama bagi tahu tadi, kita boleh marinate dia. So ayam ni kita buka. So sebelah sini. Ini kita buka sikit. Perap ayam ni sekejap. Kita marinate. Lepas tu celup tepung. Buah goreng saja.